Sakit apa? Di piungnya lah. Sakit kat mana? Di piungnya. Sakit kat mana? Eh, di piungnya lah. Oh, sakit kat sini. Okey. Oh, kat sini. Okey. Ya, tinggi doktor. Ya, doktor. Encik Hu kena tunggu dulu. Kena tunggu turn. Sekarang turn Encik Kabi. Okey. Selalu kena makan carrot. Yang ni carrot tak healthy. Kena makan vegetable. Okey? Makan. Makan. Okay, bye-bye, Kabi. Okay, bye-bye. Okay. Next, Encik Hu pula. Pergi. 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 Hu pula sidang. Tahu tu letter. Pergi, Hu. Doktor nak check. So, next. Next, who's the patient? Okay, Encik Hu boleh sidang. Okay. Jangan risau. Sakit tak sakit? Awak tak sakit. Habis siapa yang sakit? Di mana dinosaur yang sakit? Dinosaur sakit. Okey, tunjuk mari kat doktor mana dinosaur tu. Oh, nanti jauh dia. Oh. It's okay. Doktor check dulu dinosaur. Okay, Hu kenalah cakap thank you doktor. Thank you doktor. Bye bye. Bye bye. Doktor, bye-bye. Doktor, tummy hood sakit, doktor. Cuba doktor check tummy hood. Kena guna ni. Dalam tu ada bad germ. Ada heart lah. Ada heart. Heart bukan dekat tummy, heart dekat sini. Okey, dah okey? Tak. Okey, dah ke tummy. Okey, dah. Okey. Bye-bye. Okey, bye-bye. Kabi, are you okay? Sakit kat sini. Doktor, aku sakit kat situ. Okay. Kat sini. Oh, sini. Oh, okay. Tolong. Tulang aku dah patah. Tulang aku patah. Okay, kita kena cabut. Okay, sakit lagi tak? Tak sakit dah? Sakit lagi. Okay, thank you Dr. Sofia. Nama awak siapa? Nama saya Hadi. Oh. Sakit? Sakit kat mana? Sakit. Oh. Habis sakit? Okay. Okay, Abi dah okay? Okay. Doktor Hu buat apa tu? Oh ya ke? Sepanjang suruh dengan tibet sakit apa doktor? Ibu Hu jadi nurse, biar jadi doktor. Okey, boleh. Tak nak Hu jadi doktor, biar jadi doktor. Okey, sama-sama jadi doktor. Doktor, tibet sakit apa tu? Ni. Sakit apa? Nanti juga. Ya, dia sakit perut ke? Ya, dia sakit perut. Kenapa dia sakit perut doktor rasa? Sebab dia makan banyak sangat? Doktor bagilah dia makan ubat. Okey.